Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada rekan-rekan dan penonton. Okey. Nama saya Muhammad Kamarul Zahab bin Muhammad Kamal. Pada video kali ini, saya akan menceritakan tentang fakta-fakta yang menarik di luar negara. Fakta yang pertama ialah tentang negara yang mempunyai paling banyak bahasa di dunia. Bahasa yang digunakan oleh mereka merangkumi 12% daripada bahasa seluruh dunia. Bahasa yang paling banyak digunakan oleh negara Papua Nugini ialah bahasa Enga, kemudian bahasa Map, Puli dan bahasa Inggeris digunakan dalam pemerintahan dan pentadbiran sahaja. Antara bahasa lain yang digunakan oleh mereka ialah bahasa Yuat, Lefme, Busa, Elman, Oromo dan Teberan. Fakta yang seterusnya ialah tentang negara pembekal oksigen yang terbesar di dunia. Ramai yang mengatakan bahawa negara yang membekalkan paling banyak oksigen ialah negara Indonesia ataupun Brazil kerana dua negara ini memiliki hutan tropika yang besar. Tetapi jawapannya salah. Negara yang paling banyak membekalkan oksigen kepada dunia ialah negara Rusia. Walaupun Rusia tidak memiliki hutan tropika, namun Rusia memiliki hutan sebanyak 25% daripada keseluruhan hutan di dunia. Tempatnya terletak di daerah Siberia. Hal ini menjadikan Rusia ialah negara yang terbesar membekalkan oksigen kepada dunia. Hutan di Rusia adalah jenis taiga ataupun hutan bersalju. Pokok-pokok yang ada di hutan tersebut biasanya adalah pokok pinus yang selalu tertutup salji kerana iklim negara yang sejuk. Malah kawasan hutan di Rusia lebih besar daripada luas kawasan negara Amerika Syarikat. Fakta yang ketiga ialah tentang negara Arab Saudi. Banyak fakta-fakta yang menarik tentang Arab Saudi iaitu tentang piramid Giza, Fir'aun dan mumia. Tetapi kali ini saya tidak akan menceritakan fakta-fakta berikut. Saya akan menceritakan tentang fakta Arab Saudi yang jarang orang tahu ialah Arab Saudi tidak memiliki sebatang sungai. Dengan berkuasaan 2.149 juta persegi, Arab Saudi merupakan negara yang terbesar dari segi saiz yang tidak mempunyai sungai. Namun, teknologi bekalan air mereka adalah yang tercanggih di dunia. Dan mereka juga mempunyai teknologi untuk mendapatkan bekalan air dari tekungan bawah tanah. Hanya 0.7% daripada kawasan keluasan Arab Saudi merupakan kawasan berair. Selebihnya ialah kawasan yang kering, iaitu sebanyak 99.3% ialah kawasan kering. Fakta yang seterusnya ialah tentang negara yang paling terkecil di dunia, iaitu negara Monaco. Monaco memiliki luas kawasan sebanyak 2 km² dengan jumlah penduduk seramai 30,645 orang pada tahun 2017 mengikut data yang dikaji. Dengan jumlah itu, Monaco dikenali sebagai negara yang terpadat di dunia dengan penduduknya yang ramai. Negara Monaco merupakan daerah pantai yang berada di sepanjang Laut Mediterania sebelah tenggara Perancis dan berdekatan dengan kawasan perbatasan Italia. Sedikit sebanyak tentang negara Monaco ialah bahasa yang digunakan oleh negara tersebut adalah bahasa Perancis. Walaupun mempunyai wilayah kecil, Monaco memiliki penempatan kota yang teratur. Sistem pemerintahan di Monaco adalah monarki semi-konstitusional. Dalam pemerintahannya itu, Perdana Menteri pemegang kekuasaan eksekutif. Namun, Raja memiliki kekuatan politik yang cukup besar untuk melaksanakan kebijaksanaannya sendiri. Fakta yang seterusnya ialah tentang negara yang kedua terbesar di dunia, iaitu Kanada. Fakta yang menarik tentang negara Kanada ialah negara Kanada mempunyai paling banyak tasik di dunia. Kanada terkenal dengan keindahan semula jadinya dan aktiviti yang seronok. Adalah dipercayai bahawa Kanada mempunyai lebih 2 juta tasik di negara tersebut. Sebanyak 561 tasik ini mempunyai luas permukaan yang lebih besar dari 100 km². 31,752 daripadanya lebih besar dari 3 km². Malah, lebih 9% negara dilindungi oleh air tawar. Negara itu juga mempunyai 60% daripada semua tasik di dunia. Ini bermaksud
Kanada mempunyai setengah tasik di dunia. Antara tasik-tasik di Kanada yang tercantik ialah okay, itu saja fakta-fakta yang menarik di luar negara daripada saya. Sekian, terima kasih.